Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Hari raya Allah Orang Sohan pun bantu bagi bantu kita nanti. Walaupun hantu kumpah tahun raya ring kedua. Digunakan oleh yang berhormat Tuan Haji Muhammad Anwar bin Muhammad Al-Fatih Barang Negeri Putera Raya Malaysia. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Tuan Haji. Masih ini sesi berkapal bersama dengan Perkulungan Motosikal